Guys, hari ini main di area Kuala Miri, Pulau Melayu. Oh, gue goyang ya, gitu ya. Nah, udah bunyi dah lucu ya. Tam. Si misalnya sudah. Mau kelamak sini. Sih, nadai.有中啊，如果你要，有中啊，等一下都摸先，等一下都摸，等下给他讲呀。 好，那不行，我摘呢。我那一杆。
Ayan, silisin na. Kaya, silisin. Say. Say. Eh. Oh, Bisay. Wow, gaban dah ada lesen. Yay. Ah, oke lah. Nah, dah ente nyangkut. Lari lepas ah. Namo, tanya murih. Baik le. Dah ter eh? Dah udah. Apa ini ke ya? Apa ini ke? Ini benar aja. Kecena berdosa. Gitu dia. Di sana ranca, di sini ranca. Jangan buang lagi ya. Berdosa. Jangan buang lagi yo. Orang itu kejirnya, mulut tua, yang kecil tu man. Meriang nanti ente ini nak apa? Kai. Nah, pegai lo, pegai dia kena tubuhnya. Pegai, awak kepada kai lagi. Ah, pegai kena. Cicit kena. Ah. Kau mana lagi? Kayaknya sop-sopnya. Siom lo mulut dah. Ha. Oh, siom lo. Budek gue nyium dah. Kayak. Dah lagi. Dah dah. Lu puyang ya, tendunya talinya udah. Kena itu sudah ti, sangkut tuh. Tendu sudah tali. Ah, dah itu. Oh, macam saya punya tadi itu teh. Yang ada ketik tu. Okeylah. Strike. Aliat dah ge betau. Oh, mali tu. Oh, kena tali ginte ini antara. Okeylah, bisa lisen dah. Inilah suasana di area Kuala Miri, Pulau Melayu, guys. Sudah mendung-mendung. Senja-senja. Ini cuaca pun mendung-mendung. Redup-redup lah. Santai-santai. Okay. Tuh silau. Nggak pernah aku di bigol. Kesehat mata panasnya. Ini lagi belum strike. Masih kumpau nih, guys. Sabar. Hari semakin gelap, guys. Mau balik sudah kami ini, guys. Oke lah, guys. Ada hasil ya hari ini. Okay, I'll find something for you.